Orang kata Anwar tak mau tolong lagi. Tak betul. Saya kata kita tolong orang miskin. Kalau dasar orang Melayu nak tolong orang miskin, saya tak gaduh. Ini nak tolong, nama nak tolong orang Melayu, tapi dua tiga kerat dia angkut semua. Kontrak dia punya puak itu, satu geng itu saja. Di Terengganu kita tahu ini 1, 2, 3 orang. Di KL macam itu juga. Bukan sikit-sikit, bilion ringgit. Kita nak angkat kedudukan orang Melayu di Kemaman, tukai, bukan senang. Kita kena tolong. Apa tak boleh? Oleh kerana nak bagi Melayu, kita sekat Cina ni. Saya tak setuju dah saya itu. Kita tolong Melayu. Cina yang cerdik, bagilah yang naik. Ini yang disebut keadilan. Ini yang dibuat oleh Parti Keadilan, PAS, DAP. Kita kerjasama ini dia. Sejak bila Islam hina antara kau? UMNO saja ajar begitu. Ayu miskin di Ulu Terengganu bukan masalah Cina. Menteri Besar Melayu, pemimpin Melayu, menteri golongan Melayu. Melayu di bawah miskin. Negeri kaya, rakyat miskin. Siapa kata Terengganu miskin? Rakyat yang miskin, negeri yang kaya. Tio Beng Hock meninggal dunia. Anak muda, lulusan UKM, keluarga miskin. Bapa dia bawa teksi. Cokong pakai tamat jat. Kemudian sesat. Ini prinsip kita nak menentang rasuah. Siapa kata? UMNO kata. Dia rasuah tak? Dia saksi. Derah dia 3 petang, 6 petang, 9 malam, 1 pagi, 3 pagi. Tahan benda dia buat, tengok esok pagi, mati. Sebab salah dia apa? Nak siasat belanja RM2,380. Sampai mati. Yang ni yang menteri beli 2 kapal selam RM400 juta, tak siasat. Oh, tak nampak sebab dia selam. Apa ni? Rakyat bodoh. Tapi ini kenyataan. Saya difitnah. Saya dikeranjang, dipukul. Saya tak keluar penjara nak fitnah orang. No. Saya ada bukti, saya cakap. Apa bukti saya? Beli 2 kapal selam, komisen RM500 juta. Siapa nak cabar, cabar saya di mahkamah. Saya jawab. Lawan. Ini cara kita lawan. Bukan kita fitnah orang. Ya. Apa dia ni? Kita nak kena betulkan negeri kita. Kalau betul rasuah banyak-banyak, berapa budak RM2,300 kamu nak sampai macam ini nasib dia. Yang orang ambil ini Menteri Besar Selangor dulu, rumah RM26 juta, RM23 juta. Berapa tak siasat? Tak ada, tak nampak kerana dia selindung pokok. Apa dia fakta? Nak lawan rasuah, kita setuju lawan rasuah. Betul kan nak lawan rasuah? Pasal apa pergi tangkap orang keadilan, orang PAS, orang DAP saja? Siasat. Yang ratus-ratus juta mana? Mana ada tindakan? Ingat main ke? Ini rakyat yang semua ingat. Inilah masalah UMNO. Ini yang sebab kita kena tukar sikit. Kena tukar sikit perfikiran kita. Sebab tu saya kata, malairan, puaran, intoran, wah, mencusu ijar. Orang Melayu, Malayan, Kuaran, orang Cina, Intoran, orang India, mungkin Iban, Kadazan. Kita semua patut ada sikap baru di Malaysia, iaitu woman, kami semua tusuk ijar satu keluarga.